rm 1400 the sub cari rumah sewa untuk adik laki sangka berusaha dengan owner rupa-rupanya scammer. Ha, apa cerita? Mari kita tengok. Kehilangan RM1500 ketika cuba dapatkan sewa rumah sewa untuk adik. Perkongsian Fazim di X, laki mendedahkan bahawa seorang individu yang mengaku pemilik sebuah kediaman telah menipu di mana telah membayar wang pendahuluan sepenjumlah RM1400 untuk booking. Jumpa unit di mudah, nampak bersih, harga okey, kawasan bagus. Hubungi lelaki pun pada 16 September Jun 2025. Mudah.my adalah satu platform yang dinamakan sebagai marketplace. Marketplace ni maksudnya dia ada jual banyak-banyak barang. Seperti anda pergi ke Shopee, anda uh, banyak barang kan? Macam ni lah mudah.my. Tapi mudah.my ni ada juga uh, Agen hartanah guna untuk buat uh, bisnes ya, rumah sewa, rumah jual dan sesiapa saja boleh guna. Jadi kalau anda nak sewa sendiri, anda boleh letak rumah anda di mudah.my. Okey? Jadi ini apa yang dilakukan oleh lelaki ini. Dan platform seperti mudah.my tidak akan bertanggungjawab ya tentang ke, ke atas kesahihan dan uh, apa keselamatan anda. Okey? kalau anda berurusan di luar platform ya, kalau muda m ni kalau tak silap lah saya dah lama tak guna ya. Ha, kalau tak silap untuk sewa untuk jual rumah kena berurusan di off platform ok tapi anda sebagai pemilik rumah anda boleh letak rumah anda untuk dijual atau disewa di mudah.my ha. mereka takkan bertanggungjawab jadi anda kena cek jadi uh, 16 saya hubungi 18 saya di Park 3, Ceras. Oh Park 3. Oh this one is just ini dekat dengan MRT ni. Adik dan kawan-kawan, okey. So jadi janji beri kunci 26 dan 27 tapi pada 24 Jun ingat ya, sehari selepas bayar so uh, laki ni sudah beri balik tanda perjanjian yang sudah ditanda tanda, tanda ni, okey. Berkata Minta lagi RM2,200 Dan berkata jumlah RM1,400 tu boleh dibayar pada bila-bila masa bulan Julai Kenapa nak minta lagi? Okay, kalau prosesnya adalah macam ni Anda letak booking satu bulan Lepas tu, bakinya anda bayar sebelum atau pada hari anda masuk Sebelum tu, tak perlu bayar satu sen pun Jadi, yang owner ni, scammer ni ada, Dah minta lebih banyak lagi, duit lagi kalau anda beri memang takkan baliklah. okey sebab itu adalah satu proses yang mencurigakan anda selagi anda belum dapat kunci anda perlu bayar booking booking dulu nah ha, booking tempahan dulu tak apa bayar tempahan dulu bila nak dapat kunci pada hari yang sama anda dapat kunci atau sebelum anda bayar penuh kepada tuan rumah baru dapat kunci saranan saya saranan saya Ya, walau uh, anda pergi jumpa tuan rumah Di tempat unit tersebut Dalam unit tersebut Boleh dalam unit tersebut Bawa orang uh, temankan anda lah ha, Jangan pergi seorang Di depan tuan rumah, tanda tangan perjanjian Okay ha, Tapi se Lepas tanda tangan perjanjian Anda kena buat transfer On the spot okay? At Pada saat itu juga Buat transfer on the spot dan pemilik akan tunjuk, oh ok duit dah sampai, lepas tu bagi terus kunci ha. kunci kena ada, pemilik kena ada kunci sana ha. lepas tu anda buat juga verifikasi ini, uh, kena buat verifikasi ini adalah owner ke tak, tanya IC, ha. sama ke tak dengan perjanjian sewa ha. okey tak dapat dihubungi, lepas dah dapat kunci, lepas dah dapat duit Lepas tu nak minta 2200 kan Dia tak bagi mah Jadi terus tak dapat dihubungi pada hari 28 hari dan Jun 28 hari Jun patut masuk rumah tersebut ya Cuba hubungi gagal tidak Nombor tidak dari dalam servis Akaun WhatsApp pun dah padam ha, nah, Ini memang dah kena scam lagi, ni okay. Scammer semakin pandai Double check semuanya sebelum anda buat apa-apa bayaran Apa nak double check Double check IC dengan maintenance fee invoice. Adakah sama orang ni pergi call atau WhatsApp atau email sorry WhatsApp pula email management office dan buat pengesahan, buat pengesahan. Kalau rasa ragu-ragu ini adalah yang paling baik dengan pihak ketiga. Pihak ketiga ni siapa? Management office. Laporan polis sudah dilakukan. Semua bahan bukti diserahkan. Okay. Jadi scammer ni menggunakan identiti bukan miliknya. Scammer memang tak kalau scammer mereka takkan guna identiti milik mereka lah untuk buat kerja macam ni. Jadi susah ya lepas anda dah bayar duit nak dapat balik duit. Harapannya tipis. Ha. Jadi adakah cara nak kurangkan risiko kena scam ni kalau anda berusaha dengan guna. Kalau anda nak sewa dan berusaha dengan guna. Ada caranya. Caranya senang saja. Lantik ejen lah ejen yang berdaftar ejen yang berdaftar kenapa kena lantik ejen berdaftar kurangkan risiko ini adalah kerana proses verifikasi ini awal-awal ejen -awal dah kena buat kenapa ejen kena buat adakah itu tanggungjawab mereka alah tanggungjawab ke tak tanggungjawab yang yang pentingnya adakah ejen itu dibayar itu saja ejen dibayar oleh tuan rumah kan ha, kalau kalau itu identiti bukan tuan rumah nak nak apa nak ambil duit dengan siapa Ha sebab tu apa-apa tempahan di, dimasukkan dalam account agency dan bukan account individu. Bukan account tak kira siapa. Tak kira tuan rumah ke ejen tersebut ke account individu tak masukkan, masukkan ke account agency, agency sebagai pemegang amanah. Okey? Ha nak nak kurangkan kerja anda, lantik ejen berdaftar untuk cari dan buat verifikasi pengesahan untuk anda. Walaupun begitu Walaupun bagaimanapun jangan 100% bulat-bulat percaya pada ejen sahaja tau. Ingat tadi saya ada bagi tahu kalau ada jumpa tuan rumah, dah bersemuka, minta IC. Kadang-kadang ejen -kadang dengan ejen tak tuan rumah mungkin tinggal tidak jauh. Jadi adalah menjadi kerja anda untuk pergi ke management juga untuk pastikan ini adalah tuan rumah. Ya betul, ejen akan uh, suruh anda sign dulu, lepas tu pergi ke tuan, -tuan rumah. Ha. Dan anda boleh buat ke uh, cara ini yang saya saya cadangkanlah, anda boleh pergi ke pejabat pengurusan dan tanya. Ha. tanya adakah ini betul unit ni dan owner nama ini. Okey? Sekian saja daripada saya. Kanada dari Hikayatana semoga uh, ini telah membantu sedikit sebanyak okay, untuk anda elakkan kena scam okay. jadi siapa yang keluar nak jual beli room sewa rumah saya seorang ejen hartanah sepenuh masa anda boleh whatsapp saya tengok saya boleh bantu ke tak okay? bye bye